はい、スイーツ食べて。あ、天才スイーツ。あれ、まあ、ニコラ。Oh, pergilah. First time dia pergi. Exciting for them. So, bila pasukan mahu disusul yang berdiri daripada guru punya masuk dalam pendidikan di panggil education number one. Baik, kenapa kita gunakan ini adalah untuk supaya kita memberi hikmat program hikmat masyarakat. Pengajaran pembimbingan dan pendidikan dan baik, antara projek-projek yang telah kita jalankan adalah kita screen saring kanak-kanak yang perlukan hikmat berbagai disiplin. Dan kita pun telah menjalankan banyak projek bersama dengan JPM Perak untuk daerah Batam Padang. Kami setakat ini mempunyai lebih daripada 50 kanak-kanak yang diberi perkhidmatan terapis oleh ahli-ahli terapis di sini. Baik, antara perkhidmatan yang disediakan adalah cara kerja macam tadi saya dah sebut. Oh, Mikael. Okay, cara kerja, penuturan, penglihatan, pendengaran.